dah bosan dengan training yang fokus kepada satu tajuk je? Anda rasa buang masa kalau training yang diadakan tidak memberi apa-apa kepada anda? Jika anda nak tahu, AMSIMA Worldwide banyak menyediakan pelbagai jenis training yang tidak membosankan. Salah satunya ialah Safety and Health, Pekerja Produktif Syarikat Efektif, Soft Skills dan banyak lagi. Bukan itu saja, anda juga boleh dapat banyak manfaat daripada training ni, iaitu dapat meningkatkan prestasi kerja, meningkatkan produktiviti dan kecekapan pekerja dan meningkatkan keupayaan untuk mengadaptasi kaedah baru. AMSIMA Worldwide juga menyediakan aktiviti yang lain daripada lain dan menarik untuk anda. Mesti anda tertanya-tanya kan? Jadi, tunggu apa lagi? Hubungi kami di nombor yang tertera.